di lokasi. Saudara, setakat jam 8.30 minit pagi tadi, empat sungai di Johor mencatat aras air melebihi tahap bahaya. Sungai Muar di Liang Batu Muar merekodkan aras air 2.44 melebihi tahap bahaya 2.13 meter. Sungai Muar di Pancur pula 2.14 meter, iaitu 0.01 meter melebihi tahap bahaya. Di Sungai Muar Kampung Awat Segamat pula, aras air setinggi 20.06 meter dicatat melebihi tahap bahaya 2.35 meter. Sementara aras air Sungai Paguh di Kampung Olak Sepam Muar pula setinggi 2.96 meter, 0.61 meter melebihi tahap bahaya.